Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bertemu kembali kita dalam siri-siri tafsir surah Al-Mulk yang dianjurkan oleh Lajnah Tarbiyah Badan Pengupas Surah Tuan untuk Ramadan 2020 ini. Alhamdulillah kita telah masuk ke tafsir di ayat yang ketiga. Pada ayat pertama telah pun kita bincangkan tentang bagaimana Allah SWT memasakkan kepada kita, meletakkan satu paparan tentang betapa maha besarnya Allah dengan keberkatannya. Betapa hebatnya pemerintahan Allah, betapa qadirnya, betapa berkuasanya Allah SWT. Maka dengan kekuasaan Allah, semua kekuasaan tersebut, semua pemerintahan tersebut di dalam genggamannya. Maka setelah selesai ayat pertama yang menunjukkan kehebatan dan kekuasaan Allah, namun Allah berikan segala kekuasaan itu satu pemberian keberkatan yang sangat banyak kepada mereka-mereka yang ingin mengambil berat dan ingin mengambil apa yang telah pun ditawarkan oleh Allah sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah bawa kita pada ayat yang kedua. Ayat yang kedua, Allah SWT paparkan kehebatan itu. Bagi mereka yang mengambil iktibar daripada kehebatan tersebut, kita telah pun paparkan daripada kalimat Allazi khalaqal mauta wal haya. Yang Tuhan yang mana? Yang tidak perlu disebut Allah. Sebab tiada mana-mana pihak yang mampu menciptakan al-mauta wal haya. Jadi pada ayat ketiga pun Allah gunakan kalimat yang juga. Allah mulakan dengan allazi juga. Jadi bila penggunaan allazi ini, allazi khalaqal maut, maka ayat ketiga pun Allah SWT menggunakan kalimat yang sama. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Maka bila Allah mulakan dengan allazi, bermaksud tak perlu gunakan kalimat Allah. Sebab tidak ada mana-mana kuasa yang mampu mencipta. Dan Allah gunakan kalimat khalaqa, bukan ja'ala. Sebab khalaqa ini penciptaan kali pertama. Maka yang mencipta semua perkara yang mula-mula, maka hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan dalam ayat ketiga ini Allah gunakan kalimat yang sama, allazi khalaqa. Khalaqa apa? Dalam ayat ketiga ni Allah mengatakan khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Allah ciptakan langit itu 7 tibaq. Allah sebut Allah ciptakan samawat, langit. Nah, dengan penggunaan kata jamak. 7 langit yang tibaqa, berlapis-lapis. Sebenarnya tibaqa ni bukan semata-mata lapisan, ada 7 lapisan, sab'a, 7 lapisan langit, tapi lapisan yang berbentuk tibaqa. Tibaqa ini daripada kalimat tabaqa. Di sini penggunaan yang sangat hebat. Allah menggambarkan lapisan langit itu pertama disusun dengan rapi dalam bentuk tabaqa. Tabaqa ni ialah bekas. Tabak Mesir tu. Satu tabak maksudnya satu bekas mangkuk. Maksud tibaqa ni yang macam susunan dalam bentuk yang berkubah-kubah. Susunan dalam bentuk berkubah-kubah yang sangat cantik susunan ni. Maka Allah lah yang menciptakan semua benda yang nampak di mata kasar kita itu hanya satu lapis saja. Itulah sistem suria kita. Hanya lapisan pertama saja yang mampu untuk kita lihat dengan mata kasar. Tidak ada kemampuan. Bahkan Allah cabar kita dalam perkara melibatkan kebesaran Allah ini. Allah cabar. Allah cabar dalam ayat ya ma'syaral jinni wal ins in istata'tum an tanfudhu fanfudhu min aqtaris samawati wal ard. La tanfuzuna illa bisultan. Allah cabar pada seluruh jin-jin, seluruh manusia-manusia.
sekiranya kamu mampu untuk melepasi daripada samawati wal ard, melepasi daripada lapisan-lapisan langit dan bumi ini, maka cubalah lepasi. La tanfuzu, kamu tidak akan mampu melepasinya illa bisultan. Pertama Allah beritahu kamu takkan mampu. Tapi kalau kamu nak pergi juga, melainkan dengan kekuasaan. Tabari mengatakan dalam syarahnya, illa bisultan maksudnya as-sultan min Allah. Kamu tidak akan mampu pergi menerokainya melainkan dengan kekuatan. Maka kekuatan kita kena cari. Kekuatan menggunakan segala kekuatan manusia, mencipta alat-alatan yang hebat untuk menerokai. Tapi alatan itu juga tidak akan mampu melainkan bisultan min Allah. Sebab as-sultan wa huwa sultan min Allah. Kekuasaan itu datang kepada Allah juga. Kalau Allah benarkan, maka dapatlah. Kita manusia mendabik dada, menerokai ke alam angkasa lepas sampai ke bulan, sampai ke Marikh. Padahal baru saja tabak yang pertama. Baru saja langit yang pertama, itu pun belum habis semua sistem suria. Yang kita nampak pada hari ini sejauh mata memandang, dengan segala penggunaan teropong Hubble dan sebagainya, kita dapat mencipta beberapa teori sains tentang mengetahui sistem bima sakti. Padahal itu baru satu tabaqah. Ada tibaq, ada lapisan-lapisan berbentuk kubah-kubah. Bermaksud dalam kubah tu ada benda lah. Dalam mangkuk tu ada benda. Kita hanya baru dalam satu kubah aja. Satu bima sakti aja. Di sini Allah nak tunjukkan kepada kita betapa kerdilnya kita sebagai manusia. Lantas kita kena mengiktiraf, mengakui al-mulk, mengakui pemerintahan itu semuanya biadihi, semua dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala. Yang Rabbil Alamin, kita sebut Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji-pujian pada Allah yang menguasai sekalian alam. Maka itulah dia Raja yang paling hebat. Malik Yaumiddin, kita nyatakan setiap hari. Walaupun ada ramai raja, tapi raja yang menguasai hari ad-din, iaitu hari akhirat, itulah raja yang paling digeruni. Maka betapa kecil kita untuk melawan Allah Subhanahu wa taala. Maka seterusnya Allah SWT menyebut dalam sambungan ayat ketiga ini, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut warji'il basara hal tara min futur. Maka Allah bertanya pada manusia, setelah Allah ceritakan kekuasaan Allah, kehebatan Allah ini, maka adakah kamu nampak pada mana-mana penciptaan Allah SWT itu adanya tafawut, iaitu perkara yang tidak seimbang? Maka Allah gunakan kalimat Ar-Rahman. Allah bertanya, ma tara fi khalqir Rahman, tidakkah kamu lihat pada penciptaan Ar-Rahman? Dalam banyak-banyak nama Allah, Ismullah itu, Allah gunakan nama Ar-Rahman. Bermaksud betapa besarnya rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Allah datangkan dengan nama Ar-Rahman, bermaksud rahmat Allah untuk seluruh hamba-Nya yang Islam atau tidak Islam, semua Allah bagi. Dan Allah tanya, adakah terdapat tafawut, perkara yang tidak seimbang? Maka jawapannya memang tidak ada. Warji'il basara hal tara min futur. Allah tanya lagi kepada kita selaku hamba-Nya. Maka kembalilah kamu, baliklah, pergilah, gunakan al-basar. Itu pemikiran kita. Gunakan pemikiran kita. Kehebatan yang datang pada basar, penglihatan, menggunakan akal fikiran untuk mengkaji. Adakah terdapatnya futur? Futur ni daripada kalimat fatara, iaitu benda-benda yang terletak-letak. Kalau orang Arab panggil fatirah, roti. Macam roti canai yang berlapis-lapis letak-letak. Taklah letak, tapi dia berlapis-lapis nampak macam pecah-pecah. Itu roti fatirah. Dia ada lapis-lapis macam roti canai. Jadi adakah kamu nampak benda yang futur,
Yang retak pun tak nampak. Yang hancur langsung tak ada. Itulah kehebatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah gambarkan betapa hebatnya Allah yang menguasai al-mulk. Itulah kehebatan Allah yang menguasai segala al-mulk, pemerintahan. Maka wajar kita mengkaji surah ini. Dan insya-Allah kita akan berjumpa dengan ayat-ayat yang lain yang lebih banyak memaparkan lagi muhasabah kita sebagai hamba pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah bertanya, Allah berikan kita supaya berfikir, adakah kita tidak mengakui kekerdilan kita? Sesungguhnya kita hamba pada Allah. Maka mudah-mudahan dengan kita mentadabbur surah Al-Mulk ini dapat menyedari bahawasanya kekerdilan kita sebagai manusia dapat mengungkap nilai kehambaan. Mudah-mudahan dengan penafsiran ayat-ayat Allah ini, dengan Ramadan yang datang, dan kalau kita diuji dengan COVID-19, mudah-mudahan nilai kehambaan manusia itu kembali semula. Aqulu qawli hadza, astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.